Hai, Assalamualaikum. Saya Syed Munawar. Saya Ahmad Saifuddin Yusof. Hai, saya Aman Wan. Nama saya Azdi Hanifiah. Hai, saya Nur Aliah binti Muhammad Nur. Saya Aizat Razak. Saya Azhar Abdul Rahman. Nama saya Bahadur Rafi. Nama saya Fazla. Saya Zamri bin Muhammad. Saya Mahana Muhammad. Saya Puan Ira Yusof. Saya Hafiz Latif. Saya Izwan Wahab. Saya Mazinah Abdul Mahmud Nur. Saya Rashia Nur Ain. Saya Tini Ezra binti Hanya. Saya Syedah Muhammad Yusof. Nama saya Muhammad Isri bin Muhammad Yusof. Saya Muhammad Zaidi bin Ismail. Sekolah Penerusan Ramadan 8 Mei ini, kekal terus, tulis biar sampai menjadi.